Bahagia Datuk Sri Haji Ahmad Faisal bin Haji Talib, the Mayor of Kuala Lumpur. Yang Bahagia Datuk Haji Muhammad Najib bin Haji Muhammad, Deputy Director General, Projects Implementation and Maintenance, DBKL. Yang Bahagia Datuk Muhammad Kamil Muhammad Ali, Director General, Perbadanan Kemajuan Keraftanan Malaysia. Now, we all need a taxi now and then, and I know that DBKL aims to establish a comprehensive and hassle-free public transportation system. It is now my great pleasure to ask Yang Berbahagia Datuk Sri Haji Ahmad Faisal bin Haji Talib, the Mayor of Kuala Lumpur, to come on stage and further highlight the objectives of this initiative and tell you more about these developments. Ladies and gentlemen, the Mayor of Kuala Lumpur. Yang Berbahagia Datuk Muhammad Kamil Muhammad Ali, Ketua Pengarah Keraftanan Malaysia. Yang Berbahagia Datuk Haji Azlah Abdullah, Persatuan Taksi Kereta Sewa Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor. Mr. Aaron Gill, Head of Products My Taxi Sendirian Berhad. Mr. Samir Tupaki, Marketing Manager Malaysia Singapore Intel Micro Electronics Sendirian Berhad. Yang Berbahagia Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian, saya terlebih dahulu ingin mengucapkan selamat datang kepada semua sekali yang hadir pada pagi ini, daripada rakan-rakan kita pemandu-pemandu taksi dan kesatuannya membolehkan kita melancarkan satu program bertujuan bukan saja untuk meningkatkan servis atau perkhidmatan taksi dan juga keperluan kepada pengangkutan bagi terutamanya pelancong-pelancong kita, tetapi pada masa yang sama juga untuk kita mengangkat martabat dan juga imej perkhidmatan taksi di Malaysia khususnya di Kuala Lumpur. Kita berharap dengan langkah yang kita cuba ambil ini akan mendapat perhatian dan kerjasama daripada Persatuan Taksi dan taksi-taksi kita. Begitu juga bagaimana kita boleh menjadikan ini sebagai satu sistem yang sistematik. Kerana perkhidmatan taksi amat penting untuk membolehkan mereka-mereka yang memerlukan perkhidmatan pergi ke satu destinasi ataupun menghabiskan waktu mereka di Kuala Lumpur dengan lebih baik. Untuk maklumat rakan-rakan kita daripada Persatuan Taksi dan juga mereka yang terlibat dengan perkhidmatan ini, bahawa dari kajian yang dibuat oleh Roland Berger, iaitu melalui Mr. Vincent Casanova, kita dapati mereka yang berkecenderungan untuk tinggal di Kuala Lumpur sekitar 2.6 days saja berbanding dengan di Jakarta dan juga di Bangkok melebihi daripada apa yang telah pun kita peroleh di sini. Jadi oleh itu kita perlu memberikan satu ingatan yang baik, pengalaman yang manis kepada mereka. Tetapi kalau mereka sudah melangkah masuk ke airport, kita dapati perkhidmatan servis dan taksi kita tidak bagus atau menggunakan satu praktis yang apa ni, tidak begitu etikal, dan masuk ke dalam Kuala Lumpur pula mendapati taksi-taksi kita mengambil kesempatan daripada ignorant ataupun knowledge mereka kepada keadaan setempat. Ini akan mendatangkan masalah. In October 2012, the website London Cabs Company UK rated Kuala Lumpur's taxi drivers the worst in the world. Ini rated daripada London Cabs CEO UK terhadap pemandu-pemandu taksi di Kuala Lumpur. While the global popular website TripAdvisor also warned travelers about KL's errant taxi drivers who refuse to use the meter, quoting a fare of often with the view of ripping you off. Maknanya, dia masuk taxi tak memakai meter. Kemudian kita kena rate yang tinggi. Maka our KL cabbies have gained a reputation for being unfriendly,
rude and cutthroat, overcharging. Some don't swallow the meter. A few drive like extras from a James Bond movie. Ada yang memandu begitu laju dan tidak mempedulikan keselamatan dan sebagainya. Ini satu perkara yang memalukan kita. Kerana ramai lagi pemandu-pemandu teksi yang baik. Ramai lagi pemandu-pemandu teksi yang berhemah. Ramai lagi pemandu-pemandu teksi yang very concern tentang servis dan sebagainya. Tapi certain practices by certain drivers of taxis ini menyebabkan kita mendapat reputation the worst taxi drivers in the world. Kita yakin dan percaya masih ramai lagi yang nak menggunakan taksi dalam pergerakan mereka di dalam bandar. Daripada 9 juta, pangkali 60% yang datang ke Kuala Lumpur untuk menggunakan taksi sebagai usaha mereka untuk pergi ke satu destinasi dan sebagainya. Oleh itu, kita perlu memberikan perhatian kepada perkara-perkara yang saya nyatakan tadi. Saya amat berbangga dengan usaha yang kita buat ini dan kita berharap semuanya akan mendapat keuntungan daripada ini. Untuk Kaloman, daripada apa perkiraan kita, hampir 25 bilion revenue diperolehi daripada sektor pelancongan. Apakah salah sebahagian daripada pendapatan itu dipulangkan balik kepada rakyat kita yang mencari makan daripada sektor tourism ini? Pengalaman saya apabila saya mengadakan lawatan ke Chiang Mai dan juga ke Pulau Bali, pihak akhbar memberikan satu appreciation kepada Pulau Bali selepas berlaku pengeboman pada tahun 2-3-4 tahun lepas dan hampir meranapkan industri pelancongan di Pulau Bali. Tetapi atas komitmen semua penduduk Pulau Bali, mereka boleh mengembalikan Bali kepada sedia asal dalam masa 3 atau 4 bulan selepas peristiwa itu berlaku. Bermaklumnya mereka melihat bahawa tourism industry sebagai sebahagian daripada source of income. So we have to make sure that we maintain reputation of Kuala Lumpur, for example, to make sure that people will come to Kuala Lumpur and at the same time you can earn money from that prosperous and flourish sector in Malaysia right now, iaitu tourism. Jadi kalau sekiranya tuan-tuan memberi reputasi yang tidak baik, tuan-tuan membunuh potensi kepada pelancongan, maka yang akan menerima kesan ialah mereka-mereka yang bergantung kepada ini, termasuklah perkhidmatan taksi dan sebagainya. Yang kedua, bila kita melawat Chiang Mai, bukan saja taksi, malah peniaga-peniaga tepi jalan, mereka cukup beratika, mereka cukup menjaga. Malahan mereka-mereka duduk di belakang kedai-kedai dan juga di lorong-lorong, mereka mengekalkan kebersihan. Dan malahan sungai di Chiang Mai pada kategori kelas 2, maknanya ikan boleh hidup. Mereka tidak buang sewenang-wenang yang sampah dalam longkang dan sebagainya, kerana ini akan merosakkan reputasi Chiang Mai sebagai pusat tarikan pelancong dan sebagainya. Kalau ini ada dalam sikap setiap pemandu teksi kita untuk maintain Kuala Lumpur as the most visited city in this region, I think we will have our nation, our country, our city to be more attractive di masa-masa yang akan datang. To be more attractive di masa-masa yang akan datang. Jadi inilah kami menggerakkan usaha ini dengan kerjasama from our friends 18, 14 tempat-tempat yang akan menjadi attraction kepada pelancong-pelancong daripada luar negeri. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim,
saya dengan ini melancarkan taksi booking mobile app kepada pelancong yang melawat ke Kuala Lumpur dan 14 lokasi pilihan bagi terminal tempahan My Taxi, dan saya mendoakan supaya Tuhan memberikan rezeki yang lebih baik kepada tuan-tuan yang membuat kerja dengan baik. Sekian, terima kasih.